Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey geng. Okey, untuk kelam masak ini, okay, saya nak tunjukkan lagu daripada kumpulan Putra. Okey, lagu dia bertajuk Cinta Kain Putih. Okey, okey, saya tunjukkan solo intro dia dulu. Solo lagu ni dia tak susah, note by note tu memang senang. Tapi yang susah tu bila kita kontrol kontrol tali tu. Dia macam ada part-part yang bending kan. Nak kontrol tu. Yang ni yang half note ni, kalau terbabas boleh pergi full note pula. Yang susah ni kita nak kontrol. Lagu ni solo dia senang, simple boleh main. Yang susah nak kontrol. Itu je masalahnya. Okey, saya tunjukkan intro dia secara slow . Dia ada apa ni, tremolo yang 4 kali G ni. Sebelum tu saya ceritalah lagu ni, kod dia kalau kita dengar dia main D minor lah, key dia. Tapi masa recording tu dia main D minor, lalu dia transpose jadi dekat D sharp. So kalau kita cari, kalau kita cari dengar, memang main kat D sharp lah. Tapi sebenarnya lagu ni key dia direkod D minor. Lagipun kalau saya tunjukkan D minor ni, dia mudah lah sikit kan. Kalau dekat D sharp ni macam susah sikit lah kita nak main. Kita main kat D minor . Okay, dia start daripada tali G ni, 4 nombor 5. Kalau ada tremolo pakai tremolo . Kalau nak ikut original lah. Kalau tak nak main lah macam ni. Tadi part nombor 5, lepas tu part nombor 6, part nombor 8. Ini part ni kita nak kontrol ni. Kena kontrol kat situ. Kalau nak ikut yang original lah. Pulau kontrol, ni bending half note tau. Dapatkan yang ni note. Ini bending pula. Full note, dapatkan note yang ni. Okay, seterusnya. Part nombor 11. Pergi ke part nombor 10, bending half. Slide. Ambil part nombor 13. Lepas tu. Ini pun nak kena kontrol, dia macam sumbang tak sumbang je. Tak, jangan. Dia delay je. So. Sini boleh. Ikut keselesaan masing-masing. Okey, lagi sekali saya tunjukkan solo.
Okey. Ada faham? Okey, macam tu cara dia. Kalau rasa tak nak main, kalau main kat sini boleh. Kabel dalam ni boleh. Okey, seterusnya, okey, kita saya tunjukkan dia punya coding. Ada coding dah, dia pelik. Tak pelik sangat lah, pelik sikit je lah kan. Okey, ku jalan sendiri, tak ada tempat tuk berhenti, tak ada. Aku menyepi bayanganmu, terus menyepi. Ini kalau korang dengar betul-betul, dia ada masuk. Part ni dia ada masuk F major 7. Okay, lagi sekali saya tunjuk . Ku jalan . Sini D minor. Lepas tu G minor. Na na C. Na F. Na na na. B flat. Na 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 na. G minor. A. Ku menyet. D minor. Lepas tu masuk F major 7. Okey, satu ulang. Satu, okey, itu satu part. Ada lagi satu part tu, kain putih G minor yang ku berikan padamu. Tipu dah warna-warnanya. Ni E minor 7 ni. Kat sini boleh, kat sini boleh. Okay. Okay, E minor 7 macam ni, E minor 7, okay. Tali A kat fret nombor 7. Tali D kat fret nombor D fret nombor 8. G fret nombor 7. B fret nombor 8. Dia macam petak ni tu lah. Okay, ni. Okay. Kalau dekat sini, tali D ni part nombor 2. Atau ke bawah ni part nombor 3. Ni nama ni E minor 7. Okay. Ada macam B flat tu, tapi kita pun ke bawah. Yang ni tarik ke atas. Okay. Cara mudah ni macam ni, ambil dia. Kalau nak ambil macam ni susah pula kan. Tapi saya suka ambil kat sini lah. Okay. Alright. Okay, itulah coding dia yang pelik, ada dua je lah. Okay, lepas tu kita pergi ke solo tengah. Okay, solo tengah. Saya tunjuk dulu . Okay, sama juga solo dulu, lebih kurang dia simple, senang, tapi kita nak kena control, itu je. Okay, kita start daripada tali D ni part nombor 10. Ni bending full note, tapi kita naik tu control. Yang ni part nombor 14 ni, half note, dapatkan note ni. Itu dia patah balik. Masa patah balik tu, yang note ni tak ada lah dia.
Kita telah ambil peringkat nombor 10, 12. Kalau ni bending half note. Okay. Tu tali E ni nombor plat nombor 13, 15. Yang ni bending full. Okey. Dapat genut yang ni eh. Sekali. Ini pull out eh. Okay, tali E. Plat nombor 13 dengan 15. 13, 15. 12, 13. 10, 12. Lepas tu 11, 13. Dia kena cepat kat sini eh. Bending half note. Lepas tu. Okay. Dua kali. Tu last kali. Tu last kali. Okay, yang ni kena laju lah. Okay, dia punya pair dia. Tali E ni pair nombor 17, 20. Okay. Lepas tu 15 eh. Okey, 17, 20, 15, 17, 13, 15, 12, 13, 10, 12, 8, 10, 6, 8. Lepas tu habis. Sekali saya tunjuk. Okey. Laju eh. Kalau nak ambil tali atas pun boleh. Macam ni cara dia. Ha, pun boleh juga ambil kat sini. Tak ada masalah. Ikut selesa, apa ni? Ikut keselesaan masing-masing. Tapi saya selesa ambil. Ha, sebab dia straight je. Ha, tapi ada orang tak selesa lah kan. Ni pun boleh. Okay. Okay, lagi sekali saya tunjuk slow. Salah sekejap. Okay, lebih kurang macam itulah eh. Okay, so apa yang saya tunjuk ni hanyalah sebagai panduan. Seelok-eloknya korang cari dulu. Cari dulu pakai telinga. Cari ikut keselesaan masing-masing. Kalau dah tak dapat tu, tengoklah. Tapi lagu ni solo-olo senang je sebenarnya. Okay eh. Apa-apa kalau tak faham, boleh tanya di ruangan komen. Okay, bye. Assalamualaikum.